bangga pada pelajar-pelajar kita ke Timur Tengah. Mereka akan mengambil pelajaran yang bermacam-macam bidang lah. Ada syariah, ada doktor, ada engineer dan sebagainya. Saya pesan kepada mereka bahawa di Timur Tengah ini tempat berhimpun Nabi-Nabi dan juga tempat berhimpun Tarut-Tarut. Nabi Ibrahim pun di Timur Tengah, di Iraq. Nabi Musa, Nabi Yusuf pun di Timur Tengah, itu di Mesir. Pertarungan di antara penyokong Nabi-Nabi dan penyokong Tarut ini begitu sekali ternyata dalam Quran. Jadi saya pesan pada anak-anak kita yang nak pergi Timur Tengah ni, kena hati-hati supaya jangan jadi Tarut melawan Nabi-Nabi. Bahkan perlu mereka ambil ilmu, apa saja ilmu sekalipun, tapi berperangai sebagaimana perangai ajaran Nabi-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di Mesir sendiri ada yang disebut Nabi Musa dan hak lawan dia Fir'aun. Mesir belaka. Di Mesir waktu timbulnya muzaharah atau kita panggil demonstrasi medan tahrir, orang yang menyokong pun orang Azhar juga, orang lawan pun Azhar juga. Yang menyokong muzaharah ni daripada golongan apa, ulama, alim ulama, dan yang terkemuka sekali ialah Dr. Yusuf Qardawi. Orang yang melawan dia pun, yang menentang pun alim ulama juga, termasuk daripada Azhar juga. Qardawi pun orang Azhar, melawan pun Azhar. Benar-benar begini perlu anak-anak kita faham betul-betul. Target kita ialah menjadi ahli syurga, tidak ahli neraka. Syurga neraka ni bukan projek kerajaan, bukan projek mana-mana parti. Dia projek Allah. Manusia yang menjadi ahli syurga pun manusia juga. Yang jadi ahli neraka pun manusia juga. Dengan sebab itu Allah Ta'ala kira Nabi ni kepada manusia saja. Malaikat tak ada Nabi untuk dia. Malaikat tak ada Nabi untuk malaikat. Langit bumi tak ada Nabi untuk langit bumi. Yang ada Nabi untuk mengajar ni ialah manusia. Sayyidina Abu Bakar hidup di Mekah bersama dengan Abu Jahal. Sama-sama berkawan rapat dengan Nabi Muhammad waktu kecil lagi. Tapi Allah beri hidayat kepada Sayyidina Abu Bakar, tak beri hidayat kepada Abu Jahal. Ini perkara yang paling mustahak dipikir. Hak yang melawan Nabi Muhammad di Mekah semua puak-puak ahli kitab, Yahudi, Nasara. Dia orang ni orang tok guru. Yahudi pun jenis tok guru, jenis ustaz. Nasara pun jenis tok guru, jenis ustaz. Jadi macam mana tok guru lawan Nabi Muhammad? Sepatut tak berlaku. Tapi benda tu sejarah berlaku. Ya, sebab tu saya pesan pada anak-anak kita, walaupun balik daripada Timur Tengah mempunyai sijil tinggi, tapi kena hati-hati. Jangan jadi akhirnya jadi ustaz, jadi tok guru, jadi mufti, jadi qadi, akhirnya masuk neraka. Itu jangan. Hati-hati. Usaha menjadi ahli syurga. Kalau kita tengok dak belajar bahawa hijrah ni makin ramai ke Timur Tengah. Tentu dia ada rahsia dia, kat istimewaan di sebalik. Saya apa nama, di mana saja ilmu kita pergi. Cumanya di Timur Tengah ni dengan sebab gerakan Islamnya semakin meningkat sekarang ni, di Eropahnya tak banyak. Jadi lebih baiklah kita pergi ke Timur Tengah lah maknanya. Saya sendiri hidup tiga buah negeri, India, Pakistan, Mesir. Jadi saya banyak belajar di luar negeri. Jadi saya minta anak-anak kita yang belajar di sini perlu apa namanya pergi juga keluar negara. Kita tengok luar negara ni bukan belajar di sekolah saja. Di masyarakat kita boleh belajar. Itu apa namanya mustahak. Nasha, kan? Dia akan di YB Nasha. Nasruddin. Dia akan dibincangkan dalam majlis syura dah, dan dijangka. Saya tak mahu cakap itu. Itu. Nanti syura buat keluar. Tunggu syura. Oh, tak boleh. Tunggu dulu. Ada kenyataan daripada Tun Mahathir. Baik sokong syaitan yang dikenali daripada malaikat yang tidak dikenali. Macam mana pendapat Tunggu? Kenapa dia tak kenal malaikat, dia kenal syaitan, kenapa? Orang Islam diperkenalkan kedua-dua sekali. Syaitan ni punya kata apa panggil, kata panggil auta dia, apa kita panggil, belit apa semua, punya belit dia nya sampai Nabi Adam dalam syurga dia boleh ganggu, dia boleh, ini bahaya. Jadi kita kena kedua, syaitan pun kena, malaikat pun kena, dan Quran memperkenalkan kedua-dua sekali.
Kenapa ada orang kenal syaitan saja, tak kenal malaikat? Ini bahaya.